Assalamualaikum. Okey, hari ni kita ada sebiji Myvi lama nak buat wash cover gasket dengan spark plug lah. Okey. Sebab hari ni dia datang untuk checking dan kita tengok spark plug dia. Kita buka le coil. Coil dia dah basah dan spark plug dia pun mesti basah. So kita brief owner untuk buat wash cover gasket, kita tukar baru. Lepas tu spark plug kita tukar baru lah dengan gasket ni. Untuk buka wash cover ni, okey, kita kena buka dulu lah airflow ni. Okey, sensor ni kita kena cabut lah. Buka dulu 3 skru kat sini. Okey, ni satu. Ni satu, ni satu, 3 skru. Lepas tu cabut sensor. Dah boleh angkat lah. Boleh angkat. Okey, sensor dah buka. Ni cabut lah. Okey, kat belakang ni dah ada lagi satu sensor lah. Ni boleh tarik je. Okey, dah. Okey, dah clear atas ni, kita boleh start buka coil lah. Okey, coil ni dia ada skru 10 lah. 4 biji ni kita buka semua. Untuk kita keluarkan coil dulu lah. Selalunya kita marking dulu lah. Sebelum kita buka cabut coil ni, kita marking dulu lah. Okey, 1, 2, 3, 4. Okey, kita dah marking. Boleh cabut plug, coil plug. Okey, lepas tu kita cabut soket ni semua. Soket semua dah cabut. Boleh lah tarik coil plug. Okey, untuk next step kita kena clearkan lah barang-barang ataupun soket-soket yang sekitar ni. So kita buka semua. Ni hose, bracket, apa lagi, ni kabel ni, PCV valve ni kena buka, kena selak lah semua. Okey. Okey, semua soket kita dah buka. Soket injector semua kita dah buka. So kita buka juga soket untuk throttle body ni. Oh, dah boleh selak lah. Okey, selak je. Okey, dah boleh selak semua. Barulah kita boleh buka. Oh, belum lagi. Okey, lepas tu kita buka ni 12. Kita buka PCV valve ni juga. Okey. Okey, dah buka semua. Ini dah buka. So dah boleh start buka ni lah. 10 ni. Keliling dia ni. Buka semua. Okey, dah buka tu barulah boleh keluarkan. Boleh angkat valve ni, cover valve. Okey, dah buka semua skru. Keliling Q10. Boleh umpil ni, angkat ni. Okey, dah buka wash cover. Dah keluarkan gasket dia. So kita cuci, jom kita cuci. Okey, disebabkan pomen sebelum ni letak banyak sangat gam. So kita kena bersihkan lah keliling ni semua. Kena bersihkan keliling semua daripada gam-gam lah. Okey. Okey, let's go. Okey, dah siap bersihkan. Okey, wash cover pun kita dah cuci bersih. Okey. So boleh pasang lah. Okey, gasket pun dah pasang.
So jom kita pasang kat kereta. Okey, sebelum masuk valve cover, letak gam sikit kat sini dengan kat sini. Okey, jom pasang. Okey, dah masukkan valve cover. Boleh balik, dia boleh ikat balik lah skru. Okey, ni sekeliling ni semua. Okey, plug pun kita dah pasang baru, plug baru. Kita masukkan coil. Okey, dah siap pasang semua. Settle lah. Kita pasang airflow semua. So sensor semua kita pasang nanti. So dah siap lah.